balik kampung. Oh, balik kampung. Oh, balik kampung. Hati kenapa pula kereta ni? Aduh, kenapa kereta ni? Macam-macam hal lah. Aduh, kenapa ni? Buat hal lah kereta ni. Time-time nak balik raya lah dia jadi macam ni. Semalam servis elok je. Aduh. Hello Mama. Adam rasa Adam tak dapat nak balik lah raya kali ni. Kereta ni ha, tiba-tiba buat rosak pula tepi jalan ni. Apa? Tak nak balik? Ah, takde takde. Mama dah buat kuih raya kegemaran kamu ni. Tapi Mama. Ah, takde. Tapi. Mama tahu kamu balik juga raya ni. Walau apa cara sekalipun. Mama ni macam mana aku nak balik ni lah. Bang. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Kenapa kereta kau adik? Aduh bang, kereta saya rosak bang. Nak balik rosak. Raya ni kereta rosak pula. Bang nak tanya. Ha? Abang hantar barang kan? Ya. Yeah. Abang hantar barang dekat area mana eh? Abang hantar barang area Banting. Kenapa? Banting? Ha. Itu dah dekat dengan rumah saya lah tu bang. Bang, boleh tak abang tumpangkan saya balik? Alamak dik. Macam tak boleh lah. Abang banyak barang nak hantar hari ni. Maklumlah nak raya kan. Ramai orang guna JNT raya ni. Alah bang, boleh lah bang. Abang je boleh tolong saya sekarang ni. Kali ni je bang. Boleh lah. Tapi ada satu syarat. Kau tak boleh kacau abang buat delivery. Lepas selesai semua delivery, baru abang hantar kau balik. Wah, okey bang, boleh bang. Saya janji saya tak kacau abang buat delivery. Dah, jom. Okey bang, kejap bang eh, kejap eh. Okey dah, jom. Gerak. Okey bang, jom bang. Okey. Wah, besar juga lori ni. First time saya nak lori ni bang. First time? Ha. Eh, ni apa benda ni bang? Eh, banyak aircon. Eh, ni butang ni untuk apa bang? Wah bang, banyak benda bang eh. Ni. Kau ni. Kan abang dah cakap jangan kacau abang buat kerja. Jangan usik-usik barang dalam lori ni. Duduk dia diam. Haa, yelah. JNT Express dah sampai. Wah, bang, besar barang-barang. Baju raya bang eh. Wah, bang, kami tahu tak baju raya ni ikut raya bang. Bang, Okay, aku nak hantar barang ni. Ha? Kau duduk sini diam-diam. Okay. Jangan kacau eh. Okey, janji tak kacau. Eh, mana pasir customer ni? Tadi ada dekat sini. Aduh. Ish, budak ni. Aku dah cakap jangan kacau aku buat kerja. Siapa yang mesejkan tu Dam? Mama saya. Mesti dia risau kau Dam. Tak balik-balik lagi sampai sekarang ni. Tak adalah bang. Mama mana pernah risau kat saya. Yang dia tahu membebel. Apa saya buat semua benda dia marah. Kau tak boleh macam tu Dam. Mama kau tu marah-marah tu sebab dia risau dekat kau Dam. Macam inilah Dam. Tak ada seorang ibu pun yang tak sayangkan anak dia, Dam. So, selagi dia masih ada ni, hargailah dia. Ya, Dam? Yelah. Saya tahu tu.
Dam, kita dah nak sam. Ayah, Adam dah balik. Balik pun kau. Baik kau, Ayah. Daripada pagi tadi mak kau tunggu kat tadi. Kau tahu tak? Mak dah bising ke? Baik kau masuk sekarang. Ya Allah. Sakit. Tu abang je auntie yang hantar saya tu. Eh, ajak dia ke buka. Dah dekat buka kan ni? Oh, boleh ajak dia. Boleh, boleh. Ajak dia. Eh, bang. Ayah saya ajak kita berbuka puasa sekali. Jomlah naik atas sama-sama. Eh, tak apalah Adam. Abang pun dah nak balik ni. Ada benda lagi nak settlekan ni. So, nanti ada masa, ada rezeki kita jumpa lagi. Oh, ya ke bang? Alamak, okeylah tak apalah macam tu bang. Hati-hati balik eh. Saya naik atas dulu lah berbuka. Selamat raya bang. Abang rindu nak beraya dengan ibu. Selamat hari raya ibu. Ibu tunggu abang dekat syurga ya.